Haley Apa juga. Ya, TRC Bun daripada KL. Dia juga memiliki semua kedai RC. Jika tuan-tuan nak membeli diri ataupun apa, boleh berjumpa dengan beliau. Okey, pesawat berada di sebelah kanan kita, saksikan. Baru 300 mm. Kita naik, kita stotter. Okey, push. Itu dia. Itu dia tuan-tuan dan puan-puan. Menggunakan kuasa bateri, lajuan dia hampir 400 km sejam. Tunggu laju. Saya sendiri pun tak nampak kapal ni, pesawat ni. Hanya Abun saja boleh nampak. Hanya pilot dia saja yang nampak. Ini dia kapal. Jika berminat, siapa yang berminat untuk memiliki pesawat tersebut, harga dia adalah RM10,000. RM10,000 eh, tambahan RM10,000 je. Boleh beli di pangkal 5. Di pangkal 5 apa? Boleh beli di pangkal 5. Okey, baik. Ada masa lagi ruang kita. Hingga pukul 2. Dari pukul. Nice fly, Bun. Thank you. Eh, pangkal 5 boleh beli? Ha. E pangkal 5. E pangkal 5.